Dengan izin Yang Arif, persidangan mahkamah pada hari ini dijalankan secara sidang video atas persetujuan semua pihak. Petisyen untuk penerimaan masuk sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara di Mahkamah Tinggi Malaya. Hakim yang bersidang pada hari ini adalah Yang Arif Hakim, Datuk Noorin binti Badaruddin. Petisyen pertama WA-18-107-01/2021 Dennis Tia Yen Ling. Dengan izin Yang Arif, nama saya Dennis Tia Yen Ling, petisyen pertama. Dengan izin Yang Arif, nama saya Sri Sarguna Raj. Saya adalah peguam pengusul yang mewakili petisyen pertama. Puan Arina. Dengan izin Yang Arif, Arina Azmin Ahmad Marzuki bagi pihak yang berbahagia Tan Sri Peguam Negara Malaysia. Dengan izin Yang Arif, saya Nur Muhammad, saya hadir bagi pihak Majlis Peguam Malaysia. Dengan izin Yang Arif, Katrina Karvin Wee Suyen bagi pihak Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor. Yang Arif, saya memohon kebenaran untuk meneruskan ucapan saya dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. If it please you, my lady, may I introduce the petitioner, Denise Tia Yen Ling. The petitioner was born on 9 April 1997 in Subang Jaya and is the only child of Mr. Justin Tia and Madam Grace Lee. The petitioner read law at the University of Reading, where she graduated with first-class honours. The petitioner pursued her bar studies at City, University of London, where she received the grade of outstanding. The petitioner also holds a Master of Laws in Bar Professional Training, which she received with a distinction. Upon completion of her bar studies, the petitioner commenced her pupillage in Wong and Partners under the tutelage of my good friend, Ms. Yvonne Bay. Today, the petitioner would like to take this opportunity to thank her family for their love and support. The petitioner would like to give a special mention to her grandfather, Mr. Lee Su Chai, for his unwavering belief in her. To her pupil master, Ms. Yvonne Bay, the petitioner wishes to express her gratitude for mentoring and guidance throughout her pupillage. The petitioner would also like to thank Mr. Brian Chia for the incredible opportunity to practice as a lawyer in Wong and Partners, and all her colleagues at Wong and Partners for their camaraderie and support. Yang Arif, saya percaya bahawa semua surat cara Pempetisyen adalah sempurna dan teratur. Pempetisyen merupakan seorang yang layak dan sesuai untuk diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara di Mahkamah Tinggi Malaya menurut Akta Profesi Undang-Undang 1976. Dan saya juga percaya bahawa tiada bantahan dari pihak rakan bijaksana saya yang mewakili badan-badan yang berkenaan. Oleh yang demikian, saya dengan rendah diri memohon kepada Mahkamah yang mulia ini agar Denise Tia Yen Ling diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara di Mahkamah Tinggi Malaya. Tiada bantahan dari pihak Peguam Negara, Yang Arif. Yang Arif, Majlis Peguam tiada bantahan. Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur juga tidak mempunyai sebarang bantahan. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Denise Tia Yen Ling sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Denise Tia Yen Ling dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih Arif. Dengan izin Arif, saya ingin memohon supaya pempetisyen menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Congratulations, young lady. And thank you, Mr. Sri Sarguna. Terima kasih Arif. Dan petisyen kedua WA-18-288-03/2021 Nur Azlia binti Abdul Muklis. Puan Nur Habibi.
Selamat pagi Yang Arif. Selamat pagi rakan-rakan bijaksana saya. Dengan izin Yang Arif, saya Nur Habibi binti Talib sebagai Peguam pengusul bagi Pempetisyen, Nur Azlia binti Abdul Mukhlis. Bersama-sama saya pada pagi ini adalah rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur seperti mana yang telah diperkenalkan sebentar tadi. Dengan izin Yang Arif, sebelum saya mengusulkan permohonan pempetisyen untuk diterima masuk sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara, izinkan saya memperkenalkan diri pempetisyen terlebih dahulu. Yang Arif, pempetisyen dilahirkan pada 5 Julai 1996 di Selangor dan merupakan anak ketiga daripada 4 orang adik-beradik kepada pasangan Encik Abdul Mukhlis dan Puan Maznah binti Ismian. Pempetisyen adalah graduan Universiti Islam Antarabangsa Malaysia yang telah dianugerahkan ijazah sarjana muda undang-undang dengan kepujian pada tahun 2020 dan ijazah sarjana undang-undang syariah dengan kepujian pada 2021. Pada bulan Mac 2021, Pempetisyen telah memulakan latihan dalam kamar di bawah bimbingan Puan Zariati binti Muhammad di Tetuan Zariati & Co dan telah menyempurnakan latihannya pada Disember 2021. Yang Arif, Pempetisyen ingin memanjatkan kesyukuran kehadrat ilahi di atas semua limpah kurnianya pada hari yang bermakna ini dan izinkan Pempetisyen untuk merakamkan ucapan terima kasih yang tak terhingga pada individu yang terlibat dalam perjalanan Pempetisyen sebagai peguam. Pertama kali, Pempetisyen ingin merakamkan setinggi-tinggi perhargaan kepada ibu bapa beliau yang merupakan tunjang kekuatan, pendorong semangat dan sumber inspirasi kepada beliau. Pempetisyen juga ingin melahirkan ucapan terima kasih kepada keluarga yang telah memberikan sokongan sepanjang Pempetisyen menjadi mahasiswa undang-undang. Seterusnya, Pempetisyen juga ingin menyampaikan setinggi-tinggi penghargaan kepada mentor dan pengajar Pempetisyen iaitu Puan Zariati binti Muhammad. Benarlah ada jodoh antara Pempetisyen dan mentornya kerana pada 1 April tahun 1994, Puan Zariati juga telah diterima masuk sebagai Peguam Cara Peguam Bela Mahkamah Tinggi Malaya iaitu pada tarikh yang sama. Dan saya juga telah diterima masuk pada 1 April. Jadi hari ini adalah hari yang agak istimewa. Pempetisyen juga ingin mengucapkan terima kasih kepada rakan-rakan dan juga pensyarah-pensyarah di UIA, di Universiti Islam Antarabangsa. Dan dengan itu, dengan izin Yang Arif, saya percaya bahawa semua cara Pempetisyen adalah teratur. Saya sesungguhnya percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan menurut Akta Profesi Undang-Undang 1976 untuk diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Saya percaya rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili semua badan-badan berkenaan tidak mempunyai sebarang bantahan Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, tiada bantahan dari pihak Peguam Negara. Majlis Peguam tiada bantahan Yang Arif. Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Selangor tidak mempunyai bantahan. Oleh demikian, saya dengan rasa penuh hormat dan rendah diri memohon satu perintah agar Pempetisyen Nur Azlia binti Abdul Mukhlis dapat diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya Yang Arif. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Nur Azlia binti Abdul Mukhlis sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Nur Azlia binti Abdul Mukhlis dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, saya memohon kebenaran Mahkamah Yang Mulia ini untuk petisyen menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan.
Congratulations, young lady, and thank you, Puan Nur Habibi. Terima kasih, Yang Arif. Pempetisyen ketiga WA-469-04/2021 Geraldine Leng Lienke. Dengan izin Yang Arif, saya Geraldine Leng Lienke, pempetisyen ketiga. Yes. Dengan izin Yang Arif, nama saya Janet Chai, hadir pada hari ini bagi pihak pempetisyen Geraldine Leng Lienke. Rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur yang telah pun diperkenalkan sebelum ini. Dengan izin Yang Arif, saya ingin memohon kebenaran Yang Arif untuk meneruskan ucapan saya dalam bahasa Inggeris. Persilakan. My lady, may I introduce the petitioner, Geraldine Leng. The petitioner completed her A-levels at College Tuanku Jaafar and went on to read law at the University of Bristol. She thereafter completed the bar professional training course at City, University of London, and was called to the Bar of England and Wales by the Honourable Society of the Middle Temple in March 2021. The petitioner then commenced her pupillage at Mercer's Christopher and D. Ong. My lady, on this day, the petitioner would like to thank those individuals who have been indispensable figures in her journey to join the legal profession. The petitioner would like to first express her gratitude to her mover, that is myself, for agreeing to take time out of my schedule to move a call. And she says, inspiring her to maintain a balanced work style, work life, and active lifestyle. The petitioner would next like to thank all her colleagues at Mercer's Christopher and Young, and notably her pupil master Deepak and the TNT team for their kindness and willingness to teach. To her pupil mates, the petitioner would like to let them know that they have played a vital part throughout the pupillage by building up a special camaraderie that keeps on growing. She is grateful to be a part of this group of pupils who are always looking out for one another and lifting each other up, despite being physically apart for the majority of their pupillage because of the pandemic. The petitioner wishes to express her appreciation to her corporate M&A team for their patience, constant guidance, and occasional banter. She would like to express special thanks to Joanne, Julianne, and Chloe for their care and attentiveness, and to Yiming, my good friend, for fostering a healthy work environment, literally and figuratively, and who wants nothing but the best for the team. To her KTJ family and UK family, the petitioner would like to make it known that she would not have made it this far if it was not for their endless support and belief in her. She would like to thank them for pulling up on those nights, whether to celebrate, rant, or cry, and above all, for embracing the ebbs and flows of life together. Finally, my lady, the petitioner wishes to express her gratitude to the most important people in her life. Her brother Ian for his companionship and always keeping her grounded. Her aunt Becky for being her best friend and role model boss lady that she is. And her parents, Kian Ming and Claremont, for their unconditional love, sacrifices, and making sure there is always coconut water in the fridge on a Saturday morning. The petitioner will never be able to completely express her gratitude for all they have done to support her and to make her feel silently but completely looked after. She hopes that she can continue to make them proud and be their source of comfort and security like they have been for her. Dengan izin Yang Arif, saya sesungguhnya percaya bahawa pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan untuk didaftaraikan sebagai seorang peguam bela dan peguam cara di Mahkamah Tinggi Malaya. Saya juga percaya bahawa semua surat cara adalah teratur dan tiada bantahan daripada badan-badan berkenaan. Ada bantahan dari pihak Peguam Negara Yang Arif? Yang Arif, Majlis Peguam tiada bantahan. Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur juga tidak mempunyai sebarang bantahan. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk
Geraldine Leng Ying Che sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya, dan juga memerintahkan nama Geraldine Leng Ying Che dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih Yang Arif. Yang Arif, saya ingin memohon kebenaran Mahkamah Yang Mulia ini untuk Pempetisyen menjubahkan diri sendirinya. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Congratulations, young lady, and thank you, Ms. Shai. Pempetisyen keempat WA-490-4/2021 Siti Khatijah Kumaira binti Muhammad Yaakob. Dengan izin Yang Arif, saya Siti Khatijah Kumaira binti Muhammad Yaakob, Pempetisyen keempat. Dengan izin Yang Arif, saya Ahmad Shimil Sufian hadir bagi pihak petisyen pada hari ini, Siti Khatijah Kumairah binti Muhammad Yaakob. Rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Pulau Pinang yang telah pun diperkenalkan awal tadi. Dengan izin Yang Arif, saya memohon kebenaran Yang Arif untuk meneruskan hujahan saya dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan. Dengan izin Yang Arif, the petitioner Siti Khatijah Kumairah Muhammad Yaakob was born on the 22nd of August 1997 to Encik Muhammad Yaakob Hamid and Puan Nazlina Sultan Muhaidin as the eldest of four. She received her secondary education at St. George Girls' School. She then read law at International Islamic University Malaysia, where she graduated with a first-class honours. Upon graduation, the petitioner then commenced her pupillage at Azmi Associates, reading in the chambers of Puan Farha Hayati Mamat, where she was privileged to explore different areas of practice. It was through this exposure that she developed a growing curiosity to Islamic banking and finance, for which the petitioner is eternally grateful to Datuk Muhammad Azmi Muhammad Ali for having accorded her such opportunity to further pursue that career path. On this momentous occasion, Yang Arif, the petitioner would like to seize this opportunity to express her appreciation and profound gratitude to the following people who have shaped her life. Firstly, to her parents for their endless love, unyielding care, unflagging support, and unfailing kindness and generosity to ensure that the petitioner is who she is today. They are the petitioner's twin pillars, without whom she cannot stand. Everything she has and everything she is, the petitioner owes it all to them. The petitioner also seeks to thank her siblings and extended family for their unwavering support. The petitioner also would like to give thanks to her pupil master, Puan Farha Hayati Mamat, for her wisdom, guidance, and opportunities to her throughout her pupillage period. The petitioner is very grateful for the exposure that she has gotten under her tutelage, as it has subsequently allowed the petitioner to whittle down where she will best fit. The petitioner also wishes to extend her gratitude to the whole FS1 team, who is always ready to take time off out their busy days to guide her, without which she will have been indeed at odds. Their support, teaching have gifted the petitioner perspective and direction she would not have otherwise had. And for that, she is utmost grateful, Yang Arif. The petitioner fond appreciation also goes to her colleagues and fellow pupils at Azmi Associates for their companionship, making her pupillage experience a memorable one indeed. The petitioner would also like to express thanks to those wonderful individuals in her life, Nik Izzati, Aisha, Farisha, Natasha, Nik Aina, Anna, Sarah, and Sophia, for being her rock and anchor, for keeping her grounded when she feels like she might otherwise be blown away. Further to that, petitioner would like to thank those who is very meaningful to her. Yang Arif, saya percaya bahawa semua surat cara pempetisyen adalah sempurna dan teratur. Saya juga sesungguhnya percaya bahawa pempetisyen adalah seorang yang
berkelayakan menurut Akta Profesyen Undang-Undang 1976 dan bahawa rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili semua badan-badan yang berkenaan tidak mempunyai sebarang bantahan. Oleh yang demikian, Ya Arif, saya rendah diri memohon suatu perintah agar pempetisyen dapat diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Ada bantahan dari pihak Peguam Negara Yang Arif? Yang Arif, Majlis Peguam tiada bantahan terhadap petisyen. Yang Arif, jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak mempunyai sebarang bantahan. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Siti Khadijah Humairah binti Muhammad Yaakob sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Siti Khadijah Humairah binti Muhammad Yaakob dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih Ya Arif. Dengan rendah diri, saya juga memohon kebenaran daripada Mahkamah yang mulia ini bagi pempetisyen menjubahkan dirinya sendiri, Ya Arif. Dipersilakan. Terima kasih, Arif. Terima kasih. Congratulations and terima kasih Encik Ahmad Shimir. Petisyen kelima WA-18-525-04/2021 Ku Yi Hui. Dengan izin Yang Arif, nama saya Ku Yi Hui, pempetisyen kelima. Dengan izin Yang Arif, saya timbuk mewakili petisyen yang kelima. Lalu rakan-rakan terperanjat yang saya mewakili pihak yang berbahagia, Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jabatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur seperti yang telah diperkenalkan sebentar tadi. Ini adalah petisyen penerima masuk petisyen Ku Yi Hui sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Dengan izinnya Yang Arif, saya memohon kebenaran Mahkamah yang mulia ini untuk menteruskan selanjut dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan, Datuk. Yang Arif, petitioner was born in the 30th of October 1997 and is the eldest form of the Mr. Eric Koo and Madam Ivy Cheong. She was brought up in a warm and loving household where she grew up alongside with her sibling. Her mother, her grandmother, Madam Tan Sai Gate, and late grandfather, Mr. Cheong King Kong, whom she wishes was here with her on this special day. As the firstborn, the petitioner parent have high expectation for her. However, petitioner have a mind of her own. She have her own dream. In fact, one would say that she have too much of to dream. Petitioner dream of being a professional musician, actress, a doctor, a teacher, a journalist. The truth to told, thanks to Disney Channel and Cartoon Network, she even dreamed of being a secret agent one day. It was then at the age of 18, after the petition's experience as a volunteer at a local children's home in her hometown Kuantan, Pahang, that petition have her heart set on becoming a lawyer in hope that she will one day take the opportunity to make the world a better place. With the grace of God and support of the petition family and friends, the petitioner graduated from University of Liverpool in 2019 and was called to the Bar of England and Wales in 2021. She then completed her preparation at Mrs. Roslan Long, Shen and Yong under the tutorage of Mr. Long Caesar, and now appear before this honorable court for her petition to be admitted as advocate and solicitor of the High Court of Malaya. On this special day, the petitioner wishes to express her utmost gratitude, first of all, her family. She thanked her father, whom in the word of petition is a wise man with a big heart, for she had greatly inspired the petition to almost choose kindness and forgiveness even in time when she felt impossible to do so. This is something that the petitioner holds a very special to her heart to this day and shall continue to practice
moving her legal career and in life. The petitioner is grateful for her mother. Childlike spirit have brought the joy to the petition life, have encouraged the petition to keep her head up with a big smile even in the face of adversity. The petition thanks to the younger sibling, Brenda, Clement, and Doroku, for all the joy she has brought to her life. The petitioner thanked her master, Mr. Long Caesar, for the guidance and opportunity he had provided her throughout the privilege. To be working away from home in a city or small town, girl was never easy. However, the petition considered herself to be very lucky as she had met some very selfish and patient people at work to whom she looked up to and have a strong and hopefully lasting friendship with. With that, she would like to take opportunity to express her gratitude to Mr. Gillen Luke, Mr. Popu, Miss Malaysia Chong, Miss Wee E. Jin, Mr. Xiao Lim, and Mr. Mateo Spastin, and Miss Robika Leong for almost holding the sky up for her in time when she sees the sky is falling. The petitioner would also like to thank her childhood friend, her friend from high school, law school, her STS group, including those whom she had unfortunately lost touch with, as well as her bar school friends, particularly Ting Kai Yi, Dobre Lui, Malaysia Tan, Tam Sui Ling, Louis Leong, Adrian Eswin, for all the laugh and tears that they shared throughout these years. The petitioner is grateful to Mr. Lee Hong Jin for consistent reassurance toward petition in time of self-doubt, standing next to the petition in the face of challenge, for holding her hand in time of fears, for cheering through her height, carrying her throughout her low, and most importantly, for loving her in time when she even petition struggled to love herself. Lastly, petition would like to thank myself for taking time to be her mover on this very special day. Yang Arif, based on the training and the petition have undergone throughout the 9 months of her preparation, I have no doubt that the petition is indeed a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor in the High Court of Malaya. I believe the petitioner papers are in order. Let my learned friends from AG, Chamber, Bar Council, and Kuala Lumpur Bar Committee, respectively, have no objection to this motion. Dengan izin Yang Arif, saya dengan rendah hati memohon untuk petition kelima diterima masuk dan didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Ada bantahan dari pihak Peguam Negara Yang Arif. Majlis Peguam Malaysia tiada bantahan. Yang Arif, jawatan kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak mempunyai bantahan. Dengan izin Yang Arif, saya memohon petition kelima. Menjulang dengan diri sendiri. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Ku Yi Hui sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Ku Yi Hui dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. You may robe yourself now, young lady. Terima kasih Yang Arif. Congratulations and thank you, Datuk Sengbuk. Okay, obliged. Petition ke-6 WA-1852-1452-10/2020 Muhammad Aiman bin Muhammad Fauzi. Dengan izin Yang Arif, Muhammad Aiman bin Muhammad Fauzi, pempetisyen yang ke-6. Dengan izin Yang Arif, saya Muhammad Rizal, Peguam Pengusul bagi pihak pempetisyen. Rakan-rakan bijaksana saya mewakili badan-badan berkenaan telah pun diperkenalkan sebelum ini.
Yang Arif, sedikit latar belakang Pempetisyen. Dilahirkan 16 Jun 1995 di Kampung Datuk Kramat, Kuala Lumpur. Merupakan anak ketiga dan lelaki sulung bagi keluarga Profesor Madya Dr. Muhammad Fauzi bin Osman dan Hajah Cik Salina binti Cik Yusof. Didikan awal diperolehi di Greenlands Junior School, Sheffield, United Kingdom. Seterusnya UPSR di Kulai, Johor dan Sekolah Menengah Sains, Johor. Pempetisyen menyambung pengajian di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia dan mendapat ijazah sarjana muda Undang-Undang Kepujian pada tahun 2020. Latihan dalam kamar dijalankan di Manoharan Chambers di bawah bimbingan rakan saya Muhammad Danish bin Abdullah Manoharan. Yang Arif, dengan rendah diri, saya nyatakan kemuncak latihan Pempetisyen adalah dia berpeluang dalam satu pasukan melantik dan membantu barisan peguam di India dalam membebaskan beberapa warga negara Malaysia yang terkandas semasa PKP 1.0 dahulu. Setelah hampir 1.5 tahun kes difailkan, Mahkamah Tinggi Bihar mendapati Union of India menahan salah warga Malaysia tersebut dan mengarahkan pembebasan serta-merta. Kes ini di peringkat Supreme Court India dalam isu menentukan exemplary damages. Yang Arif, saya juga secara peribadi berterima kasih atas bantuan Pempetisyen yang menolong firma mendapatkan fee tertunggak dari pelanggan secara in-kind dalam bentuk kereta tanpa perlu litigasi panjang yang hanya menambah bilangan nombor pemfailan di mahkamah. Pempetisyen merakamkan penghargaan dan ucapan terima kasih kepada semua yang terlibat dalam kejayaan yang dicapai. Sesi hari ini merupakan hadiah buat ibu dan ayah Pempetisyen atas pengorbanan, kasih sayang, kesabaran, membesarkan dan sentiasa inginkan yang terbaik untuk anak mereka. Terima kasih juga kepada nenek Pempetisyen Hajah Fatimah binti Abdul Majid yang mendengar live stream ini dan juga kepada adik-beradik dan ahli keluarga dan yang teristimewa yang sentiasa ada di masa Pempetisyen perlukan doa dan sokongan. Pempetisyen merakamkan penghargaan kepada Danish Manoharan, Amir Farid Nawawi, Linda Ibrahim, Nur Aini Atika Abdul Aziz dan peguam-peguam yang terlibat dalam memberikan bimbingan dan tunjuk ajar. Yang Arif, saya bertanya kepada Pempetisyen, apa visi Pempetisyen dalam masa 10 tahun? Jawapannya dalam bahasa Inggeris. May I have your ladyship's leave to read his words in English? I'm obliged, my lady. In 10 years' time, your petitioner hopes to advance and continue to learn and grow in his legal industry as a practicing advocate and solicitor. The law is called a practice because we learn by doing it, which makes the petitioner, your petitioner, wishes to grow further under the guidance of his pupil master and bring further engagement and establishment to the firm. As saying goes, the more you know, the more you don't. In one day, his wings, if his wings can fly high, he hopes that his pride stays on the ground. Yang Arif, saya sesungguhnya percaya segala kertas kausa Pempetisyen bagi permohonan ini ada teratur. Pempetisyen layak didaftaraikan sebagai peguam bela dan peguam cara di mahkamah yang mulia ini. Saya juga percaya bahawa tiada bantahan dari rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili badan berkenaan. Justru itu, dengan rendah diri saya mengusul mahkamah yang mulia ini untuk menerima masuk dan mendaftaraikan Pempetisyen Muhammad Aiman bin Muhammad Fauzi sebagai peguam bela dan peguam cara di Mahkamah Tinggi Malaya. Tiada bantahan dari pihak peguam negara Yang Arif. Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tiada bantahan terhadap. Tiada bantahan daripada Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur juga. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Muhammad Aiman bin Muhammad Fauzi sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Muhammad Aiman bin Muhammad Fauzi dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. I'm most obliged to your ladyship. Saya mohon Pempetisyen menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan.
Terima kasih Yang Arif. Congratulations young man and terima kasih Encik Muhammad Rizal. Terima kasih Yang Arif. Pempetisyen ke-7 WA-1880-1680-11/2020 Ahmad Zohirul Haq bin Ahmad Rizal Afendi. Dengan izin Yang Arif, saya Ahmad Zohirul Haq bin Ahmad Rizal Afendi, Pempetisyen ke-7. Dengan izin Yang Arif, saya Abdul Rahman bin Zainal Abidin, Peguam Pemisul yang mewakili Pempetisyen Ahmad Zohirul Haq bin Ahmad Rizal Afendi. Rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili, yang berbahagia, Tan Sri Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia serta Jawatan-Kuasa Peguam Kuala Lumpur adalah seperti yang diperkenalkan sebelum ini Arif. Yang Arif, izinkan saya untuk memperkenalkan Pempetisyen kita pada hari ini Arif. Pempetisyen dilahirkan di Subang Jaya, Selangor dan mendapat pendidikan awal di Sekolah Seri Pintar Shah Alam. Seterusnya, Pempetisyen melanjutkan sekolah menengah di Sekolah Agama Menengah Tinggi Sultan Hishamuddin, Kelang serta Sekolah Menengah Sains Alam Shah, Kuala Lumpur. Pempetisyen kemudian telah melanjutkan pelajaran dalam pendidikan asasi dan ijazah sarjana muda undang-undang di Universiti Teknologi Mara Shah Alam. Pada 5 November 2020, Pempetisyen telah memulakan latihan dalam kamar di Tetuan Zain, Megat dan Murad di bawah pimpinan rakan saya Puan Nur Hidayah binti Muhammad Fauzi, di mana Pempetisyen telah menimba banyak ilmu serta selok-belok dunia perundangan, terutamanya di dalam bidang korporat Yang Arif. Yang Arif, siapalah kita tanpa keberkatan doa dan kasih sayang daripada ibu bapa Yang Arif. Oleh demikian, Pempetisyen ingin mendedikasikan jutaan penghargaan serta terima kasih kepada kedua-dua ibu bapanya yang tercinta Encik Ahmad Rizal Effendi bin Osman dan Puan Nurul Huda binti Sahari untuk kasih sayang, doa, didikan, sokongan serta pengorbanan tanpa lelah dalam membesarkan Pempetisyen sehingga kini. Berkat keringat dan dukungan mereka lah yang berjaya membawa Pempetisyen kepada pentas kehidupan pada hari ini Arif. Penghargaan juga diberikan kepada adik-beradik Pempetisyen iaitu Ahmad Zulkarnain, Ahmad Ziyadul Hikmi, Ahmad Zulfikar, Ahmad Zarif Fawaz dan Ahmad Zainul Atif yang tidak lekang mewarnai kehidupan Pempetisyen Arif. Seterusnya, di hari yang istimewa ini, Pempetisyen ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada Encik Megat dan Puan Linda kerana memberikan peluang untuk Pempetisyen menimba pengalaman di Tetuan Zain, Megat dan Murad pada waktu pandemik yang mencabar ini. Sekalung penghargaan dan ucapan ribuan terima kasih Pempetisyen kepada peguam pengajar iaitu Puan Nur Hidayah binti Muhammad Fauzi atas bimbingan dan masa yang diluangkan kepada Pempetisyen serta kesudian beliau menerima Pempetisyen sebagai pelatih dalam kamar yang pertama bagi beliau. Tidak juga dilupakan kepada para peguam, kaki tangan, pelatih dan kamar yang lain di Tetuan Zain, Megat dan Murad yang tidak mengenal penat dalam membimbing Pempetisyen dan turut mewarnai perjalanan latihan dalam kamar Pempetisyen Arif. Sehubungan ini, Pempetisyen juga ingin mengucapkan terima kasih kepada Nur Fidayatul Azwanida bin Azhar atas bantuan dan kesantunan beliau terhadap Pempetisyen dari awal perkenalan sehingga ke hari ini. Penghargaan yang besar juga diberikan kepada rakan-rakan Pempetisyen itu Akif, Arifuddin, John, Idris, Acap, Fahmi, Jemin, Ni Arif, Emoran, Hazid dan lain-lain atas bantuan dan kenangan bersama sewaktu di bangku pengajian tinggi sehingga ke hari ini Arif. Yang Arif, saya percaya bahawa surat cara Pempetisyen adalah sempurna dan teratur. Saya juga sesungguhnya percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan menurut Akta Profesi Undang-Undang 1976 dan sekiranya rakan-rakan bijaksana yang mewakili semua badan yang berkenaan tidak mempunyai bantahan terhadap Pempetisyen ini, saya dengan lidah ini mengusul kepada mahkamah yang mulia ini agar Ahmad Zohirul Haq bin Ahmad Rizal Effendi diterima dan didaftaraikan sebagai seorang peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya. Ada bantahan dari pihak Peguam Negara Yang Arif?
Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tiada bantahan terhadap petisi. Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak mempunyai bantahan. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Ahmad Zohirul Haq bin Ahmad Rizal Afendi sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Ahmad Zohirul Haq bin Abdul Rizal Afendi dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih Yang Arif. Seterusnya Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon kepada mahkamah yang mulia ini agar pempetisyen dapat menjubahkan diri sendiri Yang Arif. Dipersilakan. Terima kasih, Ya Arif. Congratulations, young man, and terima kasih, Encik Abdul Rahman. Terima kasih, Ya Arif. Dengan ini, saya menjemput Ya Arif Hakim untuk memberikan ucapan. Puan Arina Azmin binti Ahmad Marzuki, Peguam Persekutuan mewakili yang berbahagia Peguam Negara Malaysia. Yang dihormati Puan Hindon Muhammad, Wakil Majlis Peguam Malaysia. Cik Katharina Karvin Wee Suyen, Wakil Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur, Selangor dan Pulau Pinang, if I'm not mistaken today. Yes? Yang Arif, only for Kuala Lumpur and Selangor, Oh, no Pulau sorry. Pinang. No, I thought I heard Pulau Pinang just now. Yes, but Yes, there's yes. a mistake with All confirm. right. Yes. Okay. Yes, peguam-peguam pengusul yang bijaksana, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Terlebih dahulu izinkan saya mengucapkan terima kasih di atas kehadiran kesemua peguam-peguam pengusul yang bijaksana pada hari ini kerana berkorban masa untuk hadir pada pagi ini bagi merealisasikan impian dan cita-cita para pempetisyen kita pada pagi ini. Anda telah menunjukkan contoh yang terbaik mengenai komitmen dan tanggungjawab yang perlu dilaksanakan dengan penuh hormat dan kesedaran atas keadilan. Anda semua telah melakukan keadilan kepada pempetisyen kita pada pagi ini. Let me begin by expressing let me begin by saying this. Congratulations to all the masters as well. Yes, who had willingly and diligently shared their knowledge during the 9 months of the pupillage period to all the petitioners, and I believe they have been taught all the do's and the don'ts of this profession. I would also like to congratulate your parents and your loved ones who had sacrificed a lot to get you to where you are today. Kepada para ibu bapa pempetisyen pada hari ini, saya ingin merakamkan ucapan setinggi-tinggi tahniah kerana kejayaan anak-anak tuan-tuan dan puan-puan pada hari ini adalah sebenarnya kejayaan tuan-tuan dan puan-puan. Kerana tanpa pengorbanan tuan-tuan dan puan-puan, para pempetisyen kita pada hari ini tidak akan layak hadir di mahkamah pada pagi ini. Ladies and gentlemen, this morning we have the pleasure of witnessing the admission of our young ladies and gentlemen as advocates and solicitors of the Malaysian Bar. So it is befitting at this juncture to congratulate each and every one of you at achieving your goal. This is an important ceremony that marks one of the most significant milestones in the lives of all the petitioners today who are before us this morning. You have survived all the grueling examinations and have endured the intensive as well as the challenging period of pupillage. However, notwithstanding your perseverance and hard work, there is inevitably someone behind your success. You could not have achieved this success and endured the long journey to this momentous day without the loving support and tireless sacrifices of your parents,
and your beloved family members and friends. Remember their sacrifices in that long and arduous journey to see you robed, signifying your formal inclusion into this exclusive and noble profession. Ladies and gentlemen, the legal profession is a noble and honorable profession. One must be a fit and proper person to be called to the bar. The call is a public testimony of the public's, or rather of the pupil's adherence to the practice of the law, honestly and faithfully in the presence of his or her family and the court. You will now be recognized as an officer of the court whenever you appear in court. Beneath the glory of this occasion, the true meaning of the ceremony that you underwent is not about the grandeur of wearing the gown and be robed, but your affirmation of commitment to uphold justice and the rule of law. A call speech recaps a pupil's journey and affirms the pledge to uphold the bar's calling. It thus gives me great pleasure to be the first to address you on this memorable and special occasion. On behalf of the entire bench and everyone here, may I congratulate you on your great achievement. All of you have come a long way, and from this moment begin to embark on your professional career. Becoming a lawyer, they say, is prestigious and an achievement of its own. I cannot disagree. Strive not only to be a good lawyer, but an outstanding one. Lawyers has a special standing in any community and treated with respect and reverence. So as an officer of the court, lawyers owe allegiance to a higher cause. In essential, the cause of justice and truth, plus an overriding duty to maintain the highest professional standard of integrity and competence at all times and at all costs. Lawyers must never suppress or distort the truth. The future, ladies and gentlemen, is bright for all of you, and I hope you will continue to strive to achieve excellence in the performance of your obligations and duties at the bar. On that note, allow me to once again congratulate you, your parents, and your loved ones on this admission and enrollment. I wish all of you the very best of luck and every success in your chosen career. For your kind attendance and attention, ladies and gentlemen, I thank you. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat sejahtera. Ya Arif, sesi bergambar. Datuk, tuan-tuan dan puan-puan, sila bersedia untuk sesi bergambar bersama Ya Arif Hakim. Encik Said dari BTN. Encik Said. Ya, baik.